Selamat sejahtera pelajar-pelajar. Cikgu harap pelajar-pelajar semua sihat dan sentiasa bersemangat. Nama cikgu, Cikgu Evelyn Modion. Cikgu mengajar di SMK Labuan, Wilayah Persekutuan Labuan. Pada episod kali ini, cikgu akan menerangkan salah satu topik untuk subjek pengajian am, iaitu integrasi dan perpaduan. Dalam tajuk ini, murid-murid perlu mencapai objektif pembelajaran yang berikut. Objektif yang pertama, mengenal pasti dan membincangkan pelbagai cabaran integrasi dan perpaduan. Objektif yang kedua, membincangkan langkah-langkah untuk menangani cabaran yang dihadapi oleh negara. Sebelum cikgu terangkan lebih lanjut, mari sama-sama kita saksikan paparan gambar yang telah cikgu sediakan. Jom. Setelah menonton paparan gambar tadi, bolehkah pelajar-pelajar nyatakan apa yang anda boleh tafsirkan daripada paparan gambar tersebut? Baiklah, cikgu akan terangkan tentang definisi integrasi dan perpaduan. Integrasi merupakan proses menyatukan pelbagai kumpulan yang mempunyai perbezaan kebudayaan dan sosial ke dalam satu sistem wilayah bagi mewujudkan identiti nasional. Manakala, perpaduan pula didefinisikan sebagai satu proses bagi mewujudkan satu identiti dalam kalangan kumpulan yang terpisah dari segi budaya, sosial dan penempatan di dalam sebuah unit politik atau menyatupadukan kumpulan yang berbeza budaya dan sosial ke dalam satu sistem wilayah. Kepelbagaian integrasi dan perpaduan terdiri daripada perpaduan sosial, perpaduan pendidikan, perpaduan kaum, perpaduan politik, perpaduan ekonomi dan perpaduan wilayah. Berikut adalah merupakan antara skop perbincangan dalam tajuk integrasi dan perpaduan yang akan kita bincangkan pada hari ini. Dua skop perbincangan tersebut ialah cabaran dalam mewujudkan perpaduan dan integrasi nasional serta usaha dan strategi kerajaan yang telah diambil. Bolehkah anda senaraikan cabaran-cabaran yang wujud dalam usaha mewujudkan integrasi dan perpaduan di negara kita? Baiklah, cikgu akan terangkan antara cabaran yang dihadapi ialah nilai dan sikap anggota masyarakat, agama dan budaya yang berbeza, ideologi politik yang berbeza, perbezaan aktiviti ekonomi, sistem pendidikan berasingan, penyalahgunaan media sosial, dan kurang kesedaran tentang kepentingan perpaduan. Baiklah, para pelajar, mari kita bincangkan bersama-sama tentang cabaran-cabaran seperti mana yang cikgu baru sebutkan tadi. Cabaran yang pertama ialah nilai dan sikap anggota masyarakat itu sendiri. Apa yang dapat kita huraikan tentang nilai dan sikap anggota masyarakat itu sendiri? Ya, betul. Anggota masyarakat sering mengamalkan sikap berprasangka, masih mempunyai sikap perkauman dan etnosentrisme terhadap kaum lain. Hal ini dapat kita lihat melalui isu-isu yang dipaparkan dalam media akhir-akhir ini. Sekiranya tanggapan ini masih lagi tidak dapat dihilangkan daripada perspektif masyarakat itu sendiri, maka agak sukar untuk mendapatkan perpaduan yang utuh dalam kalangan semua kaum. Mari kita pikir sejenak apa kesannya sekiranya sikap ini masih tidak dapat dikikis dalam kalangan masyarakat. Ya, betul para pelajar, kesannya sangat besar terhadap perpaduan dalam negara kita. Kita teruskan perbincangan dengan cabaran kedua, yaitu agama dan budaya yang berbeza. Perbezaan agama dan budaya yang berbeza ini sebenarnya juga adalah merupakan cabaran yang agak besar bagi negara kita yang terdiri daripada pelbagai agama dan bangsa. Setiap kaum mempunyai agama, adat resam, bahasa, kesenian dan sistem nilai yang berbeza. Sikap tidak mahu menerima atau cuba memahami perbezaan kaum lain akan menyebabkan kesukaran untuk membina perpaduan yang kukuh dalam negara. Cabaran ketiga pula ialah ideologi politik yang berbeza.
Baiklah, apa yang pelajar-pelajar dapat huraikan daripada cabaran ketiga ini? Ya, betul. Kewujudan parti politik berdasarkan kaum tertentu akan menjadi cabaran yang besar bagi menyatupadukan kaum di negara kita. Hal ini adalah kerana parti politik tersebut hanya memperjuangkan kepentingan bagi kaum tertentu sahaja. Maka, adalah sukar untuk membina perpaduan jika parti politik masih memperjuangkan agenda kaum masing-masing. Perkara ini adalah tidak sesuai bagi negara kita yang terdiri daripada pelbagai kaum. Seterusnya, pelajar-pelajar, kita akan membincangkan cabaran keempat, yaitu aktiviti ekonomi yang berlainan bagi setiap kaum. Perkara ini sudah lama menjadi isu pokok dalam perpaduan negara. Apakah punca yang menyebabkan perkara ini berlaku? Bolehkah pelajar-pelajar nyatakan kepada cikgu? Ya, betul. Bermula daripada zaman pemerintahan British di tanah air kita, setiap kaum telah dipisahkan mengikut pengenalan ekonomi masing-masing. Rentetan daripada itu, ianya meninggalkan kesan terhadap perpaduan dalam negara. Sehingga kini, berlaku dominasi kaum tertentu dalam bidang ekonomi tertentu. Keadaan ini telah menyebabkan berlakunya jurang pendapatan yang berbeza dan seterusnya mencetuskan rasa tidak puas hati dalam kalangan kaum lain. Baiklah, kita teruskan perbincangan bagi cabaran yang berikutnya, yaitu sistem pendidikan yang berlainan. Bolehkah pelajar-pelajar senaraikan jenis-jenis sekolah yang ada di negara kita? Ya, betul. Sehingga kini terdapat banyak sekolah yang berlainan sistem yang wujud di negara kita. Ironinya, negara kita masih meneruskan kesinambungan dengan mengekalkan sekolah kebangsaan, sekolah jenis kebangsaan Cina, dan juga sekolah jenis kebangsaan Tamil. Pengasingan kaum mengikut sekolah ini menyebabkan kurangnya berlaku interaksi dan komunikasi antara semua pelajar di sekolah-sekolah tersebut. Pelajar-pelajar tidak dapat mengenali budaya kaum lain jika sistem pendidikan ini masih berterusan. Justru, kewujudan sekolah-sekolah yang berbeza ini akan menyukarkan usaha bagi membentuk perpaduan dalam kaum di negara ini. Kita teruskan lagi dengan cabaran keenam, yaitu penyalahgunaan media sosial. Akhir-akhir ini, saluran media sosial menjadi satu platform bagi sesetengah pihak yang tidak bertanggung jawab untuk menyebarkan cerita-cerita yang tidak benar dan mewujudkan rasa kebencian dan syak wasangka antara kaum di negara ini. Penyalahgunaan media sosial ini boleh menjejaskan keharmonian di negara ini. Oleh itu, penyalahgunaan media sosial merupakan cabaran yang agak besar dalam mewujudkan perpaduan kaum dalam kalangan masyarakat di negara ini. Baiklah, kita akan teruskan dengan perbincangan cabaran yang terakhir, yaitu tiada kesedaran tentang pentingnya perpaduan. Sikap sesetengah anggota masyarakat yang tidak prihatin dan tidak mengambil tahu terhadap isu-isu perpaduan menyukarkan lagi usaha untuk memantapkan perpaduan di negara ini. Kebanyakannya gemar melakukan kerja sendiri dan melepaskan semua tanggung jawab kepada pihak kerajaan semata-mata tanpa memberi sumbangan terhadap usaha yang dilakukan oleh kerajaan. Justru itu, anggota masyarakat seharusnya bersama-sama kerajaan berganding bahu untuk bersama-sama memantapkan dan memperkukuhkan perpaduan antara kaum di negara ini. Kita sudah pun selesai membincangkan cabaran-cabaran dalam mewujudkan perpaduan dan integrasi nasional. Cikgu harap semua pelajar dapat faham apa yang telah cikgu sampaikan pada hari ini. Seterusnya, cikgu akan terangkan tentang usaha dan strategi yang diambil oleh pihak kerajaan.
Usaha dan strategi yang diambil oleh pihak kerajaan mengambil kira dari pelbagai aspek, yaitu ekonomi, politik, sosial dan budaya, rukun negara, dasar-dasar kerajaan dan pendidikan. Cikgu teruskan dengan usaha dan strategi yang pertama yang diambil ialah daripada aspek ekonomi. Bolehkah para pelajar sekalian nyatakan kepada cikgu apakah dasar yang telah diperkenalkan kerajaan tentang ekonomi? Ya, betul. Dasar ekonomi baru. Dasar ini telah diperkenalkan bagi mengurangkan dan membasmi kemiskinan serta mempercepatkan proses penyusunan semula masyarakat. Dasar ini dapat mengurangkan ketidakseimbangan ekonomi antara kaum yang wujud mengikut fungsi ekonomi berzaman lamanya. Usaha dan strategi kerajaan yang kedua pula ialah dalam aspek politik. Apakah usaha dan strategi yang diambil oleh pihak kerajaan dalam aspek ini? Baiklah, pihak kerajaan mewujudkan permufakatan politik melibatkan parti-parti yang mewakili kaum-kaum yang berbeza untuk mendapatkan kesepahaman antara satu sama lain. Kerajaan juga berusaha untuk membantu penyatuan fahaman politik antara kaum dan mengatasi pertikaian yang wujud kesan daripada proses persefahaman tersebut. Cikgu akan teruskan dengan usaha dan strategi yang ketiga, yaitu dalam aspek sosial dan budaya. Dalam usaha ini, pihak kerajaan telah menggalakkan interaksi dan perpaduan dalam kalangan anggota masyarakat berbilang kaum melalui pelbagai aktiviti. Di samping itu juga, setiap kaum diminta untuk menerima dan menghormati segala adat resam dan budaya kaum lain dengan fikiran yang terbuka. Bolehkah pelajar-pelajar nyatakan kepada cikgu aktiviti saban tahun yang dilakukan yang melibatkan semua kaum di negara kita? Ya, betul. Penganjuran rumah terbuka adalah satu langkah yang dilihat antara aktiviti yang berjaya memupuk perpaduan dalam kalangan anggota masyarakat berbilang kaum di negara kita. Terdapat banyak lagi aktiviti-aktiviti yang telah dilaksanakan oleh pihak kerajaan untuk memastikan penglibatan semua kaum. Anda boleh bincangkan bersama guru masing-masing tentang aktiviti-aktiviti yang dilaksanakan oleh kerajaan seperti mana yang telah anda senaraikan tadi. Baiklah, kita akan bincangkan usaha dan strategi yang seterusnya, yaitu aspek rukun negara. Cikgu percaya bahwa pelajar-pelajar sedia maklum, rukun negara adalah satu ideologi yang menjadi panduan kita bersama dalam kehidupan bermasyarakat. Bolehkah anda semua nyatakan kepada cikgu rukun negara kita? Ya, bagus pelajar-pelajar cikgu. Tahniah kerana anda semua berpegang kepada rukun negara walau di mana anda berada. Mari kita ulang semula prinsip rukun negara bersama-sama. Yang pertama, kepercayaan kepada Tuhan. Yang kedua, kesetiaan kepada raja dan negara. Dan yang ketiga, keluhuran perlembagaan. Yang keempat, kedaulatan undang-undang. Dan yang terakhir, kesopanan dan kesusilaan. Rukun negara adalah satu platform penting yang telah diperkenalkan oleh kerajaan sebagai satu usaha untuk membentuk dan membimbing anggota masyarakat ke arah perpaduan yang lebih kukuh dan mantap. Mari kita sama-sama bincangkan kepentingan rukun negara kepada kita sebagai anggota masyarakat di Malaysia. Ya, antara kepentingan rukun negara ialah membentuk perpaduan rakyat berbilang kaum, melahirkan rakyat berjiwa patriotik, mewujudkan masyarakat bermoral dan beretika, mewujudkan masyarakat yang menghormati perlembagaan negara, mengukuhkan jati diri masyarakat, membina masyarakat yang progresif dan saintifik, mewujudkan sebuah masyarakat yang adil, memelihara cara hidup demokratik dan membentuk sebuah masyarakat yang liberal. Seterusnya,
Cikgu akan teruskan lagi dengan perbincangan berkaitan usaha dan strategi pihak kerajaan yang berikutnya, iaitu pengenalan dasar-dasar kerajaan. Bolehkah anda nyatakan kepada cikgu dasar-dasar yang telah kerajaan perkenalkan? Ya, betul. Terdapat banyak dasar-dasar yang telah kerajaan perkenalkan di negara kita. Antaranya ialah dasar ekonomi baru, dasar pembangunan negara, dasar wawasan negara, dasar integrasi nasional dan pelbagai dasar lain yang sememangnya diperkenalkan untuk menjamin perpaduan dan keharmonian masyarakat berbilang kaum di negara kita. Baiklah, kita sampai kepada usaha dan strategi yang terakhir, yaitu daripada aspek pendidikan. Melalui aspek pendidikan, pihak kerajaan telah menggunakan sukatan pelajaran berteraskan negara Malaysia dan juga nilai-nilai kebudayaan Malaysia. Di samping itu juga, bahasa Melayu telah diperkenalkan sebagai bahasa penghantar dalam bidang pendidikan. Selain itu, sistem pendidikan menganjurkan aktiviti-aktiviti co-curriculum yang sama berteraskan ciri-ciri negara Malaysia. Kita sudah pun selesai membincangkan tentang usaha dan strategi yang telah diperkenalkan oleh pihak kerajaan. Cikgu harap anda semua faham akan apa yang telah cikgu sampaikan pada sesi pembelajaran kita pada kali ini. Baiklah pelajar-pelajar sekalian, cikgu sudah menerangkan tentang skop perbincangan kita pada kali ini. Kita akan teruskan sesi pembelajaran ini dengan soalan perbincangan. Kemudian, mari kita bersama-sama mengenal pasti kehendak soalan bagi soalan perbincangan kita. Sistem pendidikan menjadi landasan yang paling berkesan untuk memperkukuh perpaduan antara kaum di negara ini. Huraikan. Soalan meminta anda untuk membincangkan bagaimana sistem pendidikan menjadi landasan untuk memperkukuh perpaduan di negara kita. Mari kita bincangkan cadangan jawapan bagi soalan tersebut. Cadangan jawapan yang sesuai ialah penggunaan bahasa Melayu sebagai bahasa penghantar, aktiviti co-curriculum, memperkasa sekolah kebangsaan, mata pelajaran yang boleh memupuk perpaduan diutamakan, sekolah wawasan, guru sekolah daripada pelbagai kaum, dan penglibatan ibu bapa dalam sistem atau institusi pendidikan. Baiklah, kita akan bincangkan idea pertama bagi soalan ini, yaitu penggunaan bahasa Melayu sebagai bahasa penghantar di sekolah. Bagi memudahkan anda membuat huraian yang sesuai, anda boleh merangka idea huraian mengikut persoalan, iaitu mengapa, bagaimana, kesan dan juga contoh. Kita pergi kepada persoalan yang pertama bagi huraian pertama, iaitu mengapa. Mengapa bahasa Melayu perlu dijadikan sebagai bahasa penghantar di sekolah? Seperti mana yang kita telah pelajari, bahasa Melayu ialah bahasa kebangsaan bagi negara kita, iaitu termaktub dalam perkara 152 Perlembagaan Persekutuan. Seterusnya, huraian kedua, bagaimana? Anda boleh menerangkan penggunaan bahasa Melayu di semua jenis sekolah. Huraian ketiga pula, kesan. Anda perlu nyatakan kesan jika bahasa Melayu dijadikan sebagai bahasa penghantar di sekolah, iaitu memupuk semangat cintakan negara dan menyemai perpaduan dalam kalangan rakyat. Seterusnya, anda perlulah memberikan contoh yang bersesuaian dengan idea anda tadi. Baiklah, kita akan bincangkan idea kedua pula bagi soalan ini, iaitu aktiviti co-curriculum. Cikgu sarankan anda gunakan seperti mana penerangan cikgu tadi, iaitu boleh merangka idea huraian mengikut persoalan mengapa, bagaimana, kesan dan juga contoh. Kita pergi kepada persoalan pertama bagi huraian pertama, iaitu mengapa.
Anda boleh merangka huraian berpandukan soalan ini. Semua sekolah menggunakan kokurikulum sebagai salah satu bidang dalam sistem pendidikan. Seterusnya, huraian kedua, bagaimana? Menyelaraskan semua aktiviti kokurikulum yang bercirikan perpaduan kaum. Huraian ketiga pula, kesan. Membina rasa hormat menghormati antara kaum dan bersikap lebih prihatin. Seterusnya, Anda perlulah memberikan contoh yang bersesuaian dengan idea Anda tadi. Bagi idea ketiga, memperkasa sekolah kebangsaan, teruskan penggunaan teknik persoalan bagi percambahan huraian. Mengapa? Mewujudkan hanya sebuah aliran sekolah di Malaysia. Bagaimana? Semua pelajar dari pelbagai kaum belajar di sekolah yang sama. Kesannya, membuka ruang pelajar mengenali antara satu sama lain, seterusnya menjadi asas kepada perpaduan yang kukuh. Contohnya, Anda boleh memberikan contoh yang bersesuaian dengan idea yang Anda berikan tadi. Idea seterusnya ialah mata pelajaran yang boleh memupuk perpaduan diutamakan. Baiklah, teruskan dengan persoalan mengapa. Membina rasa cintakan negara melalui mata pelajaran tersebut. Persoalan bagaimana? Mendedahkan pelajar terhadap nilai kasih sayang dan hormat menghormati antara kaum melalui pengenalan mata pelajaran yang boleh memupuk perpaduan. Kesannya, melahirkan pelajar yang berakhlak mulia dan mementingkan semangat perpaduan dan kasih sayang. Seterusnya, Anda boleh memberikan contoh yang bersesuaian. Idea seterusnya ialah sekolah wawasan. Mengapa? Melalui sekolah wawasan, pertembungan antara etnik atau kaum dapat disatukan. Bagaimana? Menggabungkan sekolah kebangsaan dan sekolah jenis kebangsaan dalam satu kawasan yang sama. Kesannya, menggalakkan interaksi antara pelajar yang berbeza kaum dan juga bangsa. Seperti mana perenggan-perenggan idea sebelum ini, Anda boleh memberikan contoh yang bersesuaian. Cikgu harap murid-murid memahami dengan jelas sesi pembelajaran kita pada kali ini. Baiklah, sebelum cikgu mengundurkan diri, cikgu telah sediakan soalan perbincangan untuk dibincangkan bersama guru masing-masing. Aktiviti sukan dapat menyuburkan semangat perpaduan dalam kalangan masyarakat Malaysia yang berbilang kaum. Huraikan. Sekian sahaja sesi pembelajaran kita. Cikgu harap pelajar-pelajar berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi, selamat maju jaya.